KPM. Semua busana di sini. Yang saya tahu ini busana dari negeri Sarawak. Cantiknya sulamannya. Yang ini pula juga dari Sarawak. Cantiknya manik dan juga labucinya. Tapi nak dapat kepastian etnik mana tu, saya nak tanya siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Encik ni pemilik muzium ini atau Encik pakai fashion busana? Tidak. Saya bukan pakai fashion. Saya bukan pemilik muzium. Saya seorang cikgu. Cikgu rupanya. Segaknya cikgu. Hari ini kita sama-sama memakai busana sempena bulan kebangsaan. Baju kebangsaan. Baju Melayu dan baju kurung. Jadi cikgu, kita nak belajar apa hari ini? Okay, sebenarnya apa yang saya bawa ni adalah pakaian-pakaian dari etnik Sabah Sarawak termasuk pakaian Cina, pakaian India. Dan tajuk kita sebenarnya hari ini berkaitan cabaran dalaman selepas pembentukan Malaysia. Tapi sebelum tu cikgu, kita jangan cakap panjang-panjang. Murid-murid kena masuk kelas dulu. Jadi apa kata kita berkenalan dengan cikgu, sama-sama kita saksikan profil guru hari ini. Kinabalu, tinggi lagi sayangku padamu. Itu dia cikgu, kalau kita buka tadi teras diri KPM dengan lagu dari Sarawak, tak adillah kalau saya tak nyanyikan lagu dari Sabah. Boleh tahan suaranya. Terima kasih cikgu. Jadi cikgu, sebelum apa-apa kita mulakan aktiviti pembelajaran, kita perlu patuh SOP terlebih dahulu. Silakan cikgu dulu. Terima kasih Yuyu. Baik, saya pula. Baik, adalah menjadi tanggungjawab kita semua ya murid-murid untuk patuh semua SOP termasuk menjaga penjarakan fizikal, menggunakan gel pembasmi kuman dan juga memakai pelitup muka sepanjang siaran ini cikgu. Jadi cikgu, apa sebenarnya yang kita nak belajar bagi topik sejarah teras didik TV KPM hari ini? Okey, seperti yang saya beritahu tadi, tajuk kita hari ini adalah cabaran dalaman selepas pembentukan Malaysia. Nanti kita kupas lagi selepas ini. Okey, cikgu, kita nak panggil murid-murid kita masuk ke kelas lah cikgu. Ya, boleh. Ayuh murid-murid masuk ke kelas, jom. Mana murid-murid kita ni? Hai adik-adik, assalamualaikum. Apa khabar murid-murid semua? Hai. Waalaikumsalam. Jadi cikgu, saya difahamkan ini anak-anak murid cikgu juga dari SMK Teluk Panglima Garang, betul? Ya, betul. Baik cikgu, kita nak berkenalan dengan setiap satu daripada mereka. Pertama sekali, jom kita berkenalan dengan Nur Zabirah. Adik Zabirah, nama penuh dan juga cita-cita adik. Silakan. Assalamualaikum. Selamat sejahtera Cikgu Azari dan Kak Yuyu. Nama saya Nur Zabirah Safia binti Yuhazri, harmoni setanggi desa, puteri panglima. Nur Zabirah Safia, puteri panglima. Cita-cita saya ingin menjadi seorang askar. Menjadi seorang askar, cikgu? Ya. Pandai kawat Zabirah ni. Pandai kawat, pandai pantun. Pandai menari juga. Sangat berbakat ya anak murid cikgu. Seterusnya, jom kita berkenalan dengan Jazlina. Silakan Jazlina, nama penuh dan cita-cita. Assalamualaikum. Hai. Hai. Salam kuhulur, pemanis kalam. Jazlina Faiza, nama terpahat. Nama saya Jazlina Faiza. Cita-cita saya menjadi seorang saintis. Oh, nak jadi saintis. Yang tadi askar, yang kedua saintis. Tapi anak murid cikgu ni memang semua pandai berpantun, ya?
InsyaAllah. Allah berbakat semuanya. Baik, seterusnya kita kenal dengan Adam. Adam, nama penuh dan cita-cita Adam. Silakan Adam. Assalamualaikum semua. Kak Yuyu, Cikgu Azhari, semua sekali. Adam Hakimi nama diberi, santun berbahasa, warisan dijaga. Nama saya Adam Hakimi bin Hasnan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli perniagaan. Oh, yang ini nak jadi ahli perniagaan. Hebatlah anak-anak murid cikgu. Seterusnya kita ada Shafia. Shafia, kenalkan diri, nama penuh dan juga cita-cita Shafia. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Kak Yuyu dan Cik Azhari. Siulan seruling membuai rasa, Shafia Adlina temani semua. Nama saya Shafia Adlina binti Syafa Adli. Cita-cita saya nak jadi pereka pelan bangunan. Oh, yang ini pun cita-citanya. Semua berbeza-beza setakat ini. Empat orang yang kita sudah tahu cita-citanya. Jadi kita teruskan pula dengan adik Nur Syazwani. Adik, sebutkan nama penuh dan juga cita-cita Nur Syazwani. Silakan. Assalamualaikum dan hai Kak Yuyu dan Cikgu Azhari. Alam terbentang jadikan pedoman. Saya Nur Syazwani, melebar citara. Nama saya Nur Syazwani binti Abdul Hamid dan cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang ahli kimia. Nak jadi ahli kimia pula. Saintis ada, askar ada, ahli perniagaan ada, ahli kimia pun ada. Dan yang terakhir sekali, kita berkenalan dengan Hena Natasha. Hena Natasha, nama penuh dan juga cita-cita sayang. Salam sejahtera dan hai Kak Yuyu dan Cikgu Azhari. Kain berlacu corak derama, saya Hena Natasha setia bersama. Nama saya Hena Natasha, cita-cita saya menjadi seorang doktor. Wah, yang ini nak jadi doktor. Cikgu, saya kagum dengan semua anak murid cikgu kerana kesemua mereka bijak berpantun, pandai menyusun kata. Mungkin satu hari nanti juga boleh menjadi pengacara di Didik TV KPM. InsyaAllah ya cikgu. Inilah hasil didikan guru ya. Maksudnya guru ini ibarat lilin yang membakar diri. Bukan sahaja mengajar subjek atau mata pelajaran, malah turut mengajar seni bagi meningkatkan jati diri murid-murid mengenali pantun. Indah sekali sempena bulan kebangsaan. Jadi cikgu, kita akan berehat seketika. Kembali lagi selepas ini bersama Teras Didik TV KPM. Cabaran yang Malaysia hadapi akhirnya berjaya ditangani kerana kesungguhan dan kerjasama daripada pemimpin dan masyarakat. Kebijaksanaan pemimpin kita ketika itu dalam menangani segala cabaran-cabaran ini sangat wajar dan sepatutnya kita sebagai rakyat menghargai dan memberi sokongan padu kepada pemimpin. Rakyat juga sepatutnya menyokong segala usaha pemimpin demi mengekalkan keamanan negara kita sehingga kini. Cabaran besar bagi kerajaan ialah mewujudkan perpaduan kaum. Dalam hal ini, kedudukan Semenanjung Malaysia yang jauh dengan Sarawak dan Sabah telah menjadi cabaran kepada integrasi nasional. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlu memperkukuh dan mempertahankan perpaduan yang sedia ada bagi mewujudkan suasana negara yang lebih aman. Para pembangunan dan sosioekonomi di Sabah dan Sarawak mempunyai tiga perkara yang kerajaan perlu lakukan. Yang pertama, mempelbagaikan kegiatan ekonomi kerana Sabah dan Sarawak masih lagi mengekalkan pertanian sara diri. Dan yang kedua, memajukan sistem perhubungan dan pengangkutan kerana kedua-dua negeri ini masih lagi mengekalkan pengangkutan sistem air. Dan yang ketiga, memajukan sistem pendidikan kerana kedua-dua negeri ini mempunyai penduduk yang tidak mendapat peluang untuk bersekolah. KPM.
Pembentukan Malaysia membuktikan kejayaan persekutuan yang terdiri daripada 13 buah negeri. Walau bagaimanapun, negara terpaksa berhadapan dengan cabaran dalaman kerana mempunyai penduduk yang terdiri daripada pelbagai latar belakang kaum dan etnik. Pada masa yang sama, negara perlu mewujudkan keseimbangan pembangunan dan sosial ekonomi. Cabaran utama bagi Malaysia adalah dalam bidang pembangunan dan ekonomi, terutama di Sarawak dan Sabah. Selain itu, Malaysia juga menghadapi cabaran dalam persaingan politik yang boleh menggugat perpaduan kaum. Ancaman komunis turut menjadi cabaran bagi mewujudkan keamanan dan keselamatan negara. Hai murid-murid, kembali dalam teras Didik TV KPM. Jadi hari ini kita akan bersama dengan Cikgu Azahari dari SMK Teluk Panglima Garang. Jadi apa yang cikgu katakan sebentar tadi? Ingat tak topik pembelajaran kita? Topik hari ini adalah tentang cabaran dalaman selepas pembentukan Malaysia bagi mata pelajaran sejarah. Tanpa melengahkan masa, Kak Yuyu jemput Cikgu Azahari untuk memulakan kelas. Tumpukan perhatian. Okey, terima kasih Yuyu. Dan untuk para pelajar sekalian, hari ini kita akan membincangkan tentang satu tajuk yang agak penting dan agak istimewa kali ini. Sebab tajuk kita hari ini adalah cabaran selepas pembentukan Malaysia. Spesifiknya cabaran dalaman. Okey, dan untuk bab yang ini, bab tingkatan 5 ini, ada beberapa cabaran yang terpaksa dihadapi oleh kerajaan selepas Malaysia dibentuk. Mungkin kita boleh minta Safia terangkan sikit apakah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh kerajaan selepas pembentukan Malaysia. Jadi Safia boleh jawab ke soalan cikgu tu, Safia? Silakan Safia. Boleh cikgu. Cabar-cabaran yang dihadapi selepas pembentukan Malaysia ialah yang pertama, cabaran dalaman Malaysia. Yang kedua, pemisahan Singapura. Yang ketiga, menangani ancaman komunis. Seterusnya, isu pembangunan dan ekonomi. Akhir sekali, tragedi hubungan antara kaum. Ya, bijak cikgu, anak murid cikgu. Ya, terima betul kasih. Betul ya jawapannya? Betul. Okey, tahniah Syafia. Okay, selepas kita Malaysia dibentuk, sebenarnya ada banyak cabaran yang terpaksa dihadapi oleh kerajaan untuk mentadbir Malaysia yang baru. Cuma pada kali ini, kita hanya fokuskan kepada cabaran dalaman sahaja, poin yang pertama Safia sebut tadi. Okey, tapi sebelum itu izinkan saya perkenalkan kepada anda siapakah Ketua Menteri Sabah dan Ketua Menteri Sarawak. Okey, yang ini adalah Ketua Menteri Sabah iaitu Donald Stephen dan juga yang ini adalah Ketua Menteri Sarawak pada ketika itu iaitu Stephen Kalong Ningkan. Okey, kita tengok dalam cabaran dalaman ni, apa sebenarnya cabaran yang dihadapi oleh kerajaan Malaysia? Yang pertama adalah dari sudut pembangunan dan sosioekonomi, terutama di Sabah, terutama di Sarawak dan Sabah. Yang pertama. Yang kedua, nanti kita akan bercerita, berkongsi tentang cabaran politik di Sarawak. Bagaimana krisis perlembagaan berlaku di Sarawak. Dan yang ketiga, berkaitan tentang cabaran perpaduan. Sebab itu saya bawakan kepada anda baju-baju yang pelbagai. Sebab kepelbagaian kaum itu merupakan cabaran untuk kita menyatu padukan. Betul tak Yuyu? Betul cikgu. Okey, kita masuk yang perkara yang pertama. Okey, berkaitan tentang ekonomi, berkaitan tentang pembangunan. Sebelum kemasukan Sabah dan Sarawak ke dalam Malaysia, kita Tanah Melayu memang fokus kepada ekonomi getah dan juga biji timah. Yang mana itulah ekonomi yang difokuskan oleh pemerintah British pada ketika itu. Okay? Dan selepas kemasukan Sabah dan Sarawak, banyak lagi peluang-peluang ekonomi yang dibawa masuk. Okay? Dan mungkin daripada pembacaan, mungkin Adam boleh ceritakan kepada kita apa sebenarnya peluang ekonomi yang ditawarkan oleh Sabah dan Sarawak. Silakan Adam. Adam, ada soalan dari Cikgu Adam. Apakah peluang ekonomi yang ditawarkan? Silakan Adam. Okey, terima kasih Cikgu. Seperti mana yang kita tahu, Sabah dan Sarawak mempunyai kekayaan hasil bumi yang banyak. Oleh itu, Sabah dan Sarawak menawarkan peluang ekonomi dengan mempelbagaikan pertanian komersial seperti getah, koko dan kelapa sawit. Dan juga
membuka peluang kepada penduduk untuk menyertai kegiatan ekonomi berkaitan dengan petroleum. Terima kasih. Terima kasih Adam. Terima kasih Adam. Bagus jawapan tu ya cikgu. Betul lah apa yang Adam kata, peluang ekonomi yang banyak menawarkan pengeluaran ekonomi yang lebih banyak kepada Malaysia. Dan kita bawa masuk aktiviti-aktiviti komersial. Sebab UU ketika itu rakyat Sabah dan Sarawak kebanyakannya mereka fokus kepada pertanian sara diri. Cukup makan diri sendiri, cukup makan keluarga. Tak fikir pun pasal pendapatan, pasal duit tak ada. Tapi untuk pembangunan ekonomi, kerajaan mengkomersialkan segala peluang-peluang ekonomi yang ada. Dan melibatkan ramai lagi masyarakat dalam aktiviti ekonomi. Ya, betul. Okay? Dan sebab itulah kerajaan menyusun aktiviti-aktiviti ekonomi yang berbentuk komersial ni tadi dan membuka peluang ekonomi, peluang pekerjaan yang lebih banyak. Pekerjaan yang banyak akan menawarkan pendapatan yang lebih banyak. Pendapatan yang lebih banyak akan meningkatkan ekonomi negara. Okay, itu yang pertama. Okay, yang kedua, cabaran yang kedua yang dihadapi oleh kerajaan adalah berbentuk pengangkutan. Sabah dan Sarawak sebenarnya sebuah negeri yang bersaiz, saiznya lebih besar sebenarnya berbanding di Semenanjung. Itu pun cabaran yang sangat sangat terpaksa dihadapi oleh kerajaan. Kerana Sabah dan Sarawak kebanyakannya ketika itu fokus kepada pengangkutan sungai dan laut. Okay? Terutamanya kerajaan ni cabaran dia nak hubungkan rakyat-rakyat ke kawasan pedalaman. Kawasan pedalaman susah kita nak masuk dan susah untuk mereka keluar. Betul, cikgu. Okay? Kerajaan juga telah memasukkan Sarawak dan Sabah ni ke dalam rancangan pembangunan 5 tahun Malaysia. Okay, untuk kita bangunkan pengangkutan ini tadi. Dan pada tahun 1966, kerajaan telah masukkan program menaik taraf pengangkutan ini dalam rancangan Malaysia yang pertama. Dari dulu hingga sekarang, mungkin ada pelajar kita boleh ceritakan apa sebenarnya penambahbaikan ataupun kemajuan dari sudut pengangkutan di Sarawak dan Sabah. Siapa anak murid cikgu yang bijak mahu jawab soalan ini cikgu? Kita nak cuba siapa cikgu? Mungkin Jazlina. Okey, Jazlina. Mohon jawab soalan cikgu tadi. Kita lihat betul atau tidak. Silakan Jazlina. Melalui apa yang saya kaji, pengangkutan air masih relevan untuk menghubungkan kawasan pedalaman dan bandar seperti perkhidmatan feri, kapal angkut, bot dan sampan. Namun, pengangkutan kereta api mula beroperasi di Sabah pada tahun 1963 dan pada tahun 2017. Kerajaan Sarawak mencadangkan sistem transit aliran ringan LRT Kuching Sarawak. Dalam rancangan Malaysia ke-9, pelbagai projek dilaksanakan untuk memperbaiki jalan-jalan utama Sabah. Pembinaan lebuh raya Pan Borneo juga dilaksanakan bagi menghubungkan Sabah Sarawak dengan wilayah Brunei dan Kalimantan di Indonesia. Selain itu, lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu dan lapangan terbang antarabangsa Kuching dibina bagi menghubungkan penduduk ke luar negara maupun dalam negara. Bagus jawapan tu. Di sebalik cabaran keluasan muka bumi itu sendiri, cikgu, kerajaan banyak mengambil inisiatif untuk menambah baik sistem pengangkutan di Sarawak dan Sabah, ya? Ya, betul. Mungkin mungkin saya pun tak pernah dengar feri ada di Sarawak. Okay, sebenarnya dulu ada perkhidmatan feri tetapi terpaksa ditamatkan sebab atas faktor-faktor yang tertentu. Okay, terima kasih Jazlina. Itu cabaran yang kedua. Okay, cabaran yang ketiga adalah dari sudut pendidikan. Okay, seperti yang kita tahu di Semenanjung, Semenanjung Malaysia yang dulu dikenali sebagai Tanah Melayu, British memang menaik taraf sistem pendidikan dengan memperkenalkan sekolah vernacular. Kita dah ada sekolah ketika itu, ketika penjajahan. Okay, dan sekolah vernacular di kawasan bandar diberikan tumpuan terutama kepada sekolah vernacular Inggeris dan Cina. Tetapi di kawasan pedalaman Sabah Sarawak kurang diambil berat dari sudut pendidikan. Dan rakyat di kawasan pedalaman memang tiada peluang bersekolah. Sebab itu kerajaan ambil inisiatif ini untuk membina sekolah-sekolah terutama bagi rakyat Sarawak dan Sabah, terutama sekali di kawasan pedalaman. Okay? Mungkin ini Hena. Saya rasa Hena Tasha boleh ceritakan kepada kita
apa sejak pembentukan Malaysia sehingga sekarang, apa penambahbaikan dari sudut pendidikan terutama di kawasan pedalaman Sarawak dan Sabah? Baik, Hena Tasha, boleh jawab soalan itu cikgu tu untuk rujukan murid-murid di rumah juga ya. Silakan Hena. Okey, baik cikgu. Antara penambahan sekolah pedalaman di Sabah dan Sarawak ialah kerajaan memberi keutamaan dalam projek membaik pulih sekolah daif yang terletak di Sabah dan Sarawak dari segi kedudukan sekolah, jarak sekolah dan kawasan rumah pedalaman dan jumlah murid untuk memastikan anak-anak Borneo mendapat akses dan pendidikan yang berkualiti. Seterusnya, kerajaan menambah baik infrastruktur asas, contohnya menyediakan bilik darjah yang moden, guru terlatih, maman sains serta bekalan air dan elektrik. Penjelasan yang cukup jelas. Terima kasih Natasha. Jadi cikgu, kita teruskan. Okay, itulah betul lah apa yang Hena kaji, apa yang Hena baca. Sebenarnya kerajaan telah berusaha sedaya upaya untuk menambah baik sistem persekolahan, sistem pendidikan terutamanya di kawasan pedalaman. Saya sendiri sebenarnya belajar di Sabah. Saya kelulusan pendidikan di Sabah, memang selalu pergi ke sekolah-sekolah kawasan pedalaman. Ada satu cerita Yuyu saya nak kongsi. Saya pergi melawat sekolah yang dibina di atas air. Dan mereka tak pernah jejak ke kawasan darat kecuali untuk membeli barang-barang keperluan. Jadi cikgu, ketika itu penempatan pertama cikgu sebagai guru ke bagaimana? Tidak, saya belajar di sana. Belajar di sana. Ya, cuma kerajaan telah memperuntukkan siapa yang belajar di Sabah ditempatkan di Semenanjung. Okey. Saya tahu kesusahan bagaimana nak pergi ke kawasan pedalaman, nak naik bot, nak naik sampan, bukan setakat 1-2 minit Yuyu. Ada makan masa sehingga sejam dua jam semata-mata dari tempat tinggal nak pergi ke kawasan sekolah. Okay, dan sahabat saya pun di Kapit, sekolah di Kapit pedalaman, jadi cikgu kat sana pun ceritakan kepada saya bagaimana kesusahan mereka untuk mendapatkan bekalan elektrik. Lagi-lagi zaman sekarang PDPR kan Yuyu. Nak online elektrik tak ada. Macam mana? Itu antara usaha kerajaan lah untuk menambah baik sekolah-sekolah di kawasan pedalaman, bina sekolah, tambah baik infrastruktur dan terutama sekali nak melatih guru-guru untuk dihantar ke sana. Jadi Cikgu Azhari sendiri pernah merasai pengalaman belajar di Sabah dan pernah melihat sendiri sekolah yang ditempatkan di atas air. Itu pengalaman yang cukup berharga ya Cikgu. Ya, jadi kita akan berhenti berehat seketika, kembali lagi selepas ini Teras Didik TV KPM. KPM. Krisis perlembagaan berlaku di Sarawak pada bulan Jun 1966 apabila 21 orang ahli kaunsel negeri tidak berpuas hati dengan kepimpinan Steven Kalong Ningkan sebagai Ketua Menteri Sarawak. Beliau dipecat oleh Gubernur pada bulan Jun 1966. Steven Kalong Ningkan mencabar tindakan ini di Mahkamah Tinggi Sarawak dan memenangi kes ini pada bulan September 1966. Beliau kembali menjadi Ketua Menteri. Namun beliau mendapat undi tidak percaya daripada Kaunsel Negeri.
Hai murid-murid, kembali ke kelas sejarah Teras Didik TV KPM. Adik-adik masih bersama dengan Kak Yuyu dan juga Cikgu Azhari. Jadi, sebentar tadi Cikgu menceritakan pengalaman beliau ketika berada di Sabah. Dan sekarang kita akan belajar tentang krisis perlembagaan Sarawak Jun 1966. Jom kita sama-sama dengan Cikgu Azhari. Silakan okay, Cikgu. Terima kasih Yuyu. Tadi kita dah berbincang tentang cabaran pembangunan dan juga sosioekonomi, dan ini adalah cabaran yang seterusnya, iaitu krisis perlembagaan. Okay, krisis politik yang berlaku di Sarawak pada tahun 1966. Dan ini juga antara cabaran-cabaran yang terpaksa dihadapi oleh kerajaan untuk mereka hadapilah. Okay, kita tengok sebentar berkaitan tentang Kabinet Pertama Sarawak. Okay, ini adalah barisan-barisan Kabinet Pertama Sarawak yang diketuai oleh Ketua Menteri Sarawak yang saya sebutkan di awal tadi. Ingat lagi tak tadi siapa? Okay, Yuyu, ingat lagi Yuyu? Saya rasa baik kita tanya murid-murid. Tak apalah. Ini adalah Stephen Kaluningkan dan juga Kabinet Sarawak yang pertama. Okay, ini saya sebutkan, saya tunjukkan lagi sekali. Ini barisan-barisan menteri di Sarawak. Inilah Stephen Kaluningkan. Dan ini juga antaranya lah gambar-gambar yang sewaktu itu, pada ketika itu. Okay, kita tengok apa sebenarnya krisis perlembagaan yang berlaku di Sarawak. Sebenarnya apabila Stephen Kaluningkan menjadi Ketua Menteri Sarawak, ada seramai 21 orang Kaunsel Negeri Sarawak yang tidak berpuas hati dengan kepimpinan Stephen Kaluningkan. Disebabkan rasa tidak puas hati itulah Stephen Kaluningkan telah dipecat oleh Gubernur Sarawak sebagai Ketua Menteri Sarawak ketika itu. Dan digantikan dengan Tawisli ke Cikgu? Ya, Tawisli. Betul. Tapi sebelum digantikan tu ada isu juga. Ada beberapa perkara yang berlaku. Okey. Dan sebenarnya selepas pemecatan tersebut, Stephen Kaluningkan tak berdiam diri. Beliau telah mencabar tindakan gubernur ni tadi di Mahkamah Tinggi Sarawak. Sebab kalau Kaunsel Negeri tak puas hati, beliau pun tak puas hati. Dan akhirnya pada September 1966, Yuyu, proses mahkamah itu berpihak kepada Stephen Kaluningkan. Beliau telah menang di Mahkamah Tinggi Sarawak dan akhirnya menjadi Ketua Menteri Sarawak semula. Bayangkan yang tak puas hati tadi tu berjumpa balik dengan orang yang telah dipecat tadi. Apa perasaannya? Okay. Dan tetapi di dalam Parlimen Sarawak, kaunsel-kaunsel negeri ini tadi telah membuat undi tidak percaya kepada Stephen Kaluningkan. Disebab itulah krisis perlembagaan berlaku. Disebabkan undi tidak percaya ni tadi. Sebab krisis itulah yang telah menyebabkan ancaman terhadap keselamatan Sarawak ketika itu. Dan disebabkan krisis jugalah keamanan tergugat di Sarawak. Jadi semua ini berlaku dalam tahun yang sama, Cikgu? Ya, pada tahun yang sama. Ya? Oh. Bermula pada Jun 1966, menang di mahkamah September 1966 dan krisis ini berlaku juga pada ketika itu dan akhirnya darurat diisytiharkan. Darurat bukan sebab bencana alam, tapi darurat disebabkan krisis politik. Okay? Dan apabila darurat diisytiharkan, malang kepada Stephen Kaluningkan, beliau telah digantikan dengan Ketua Menteri Sarawak yang baharu. Seperti Yuyu cakap tadi. Siapa Yuyu tadi? Tawisli. Beliaulah menjadi Ketua Menteri Sarawak selepas Stephen Kaluningkan dan memerintah Sarawak ketika itu. Okay? Dan saya juga boleh tunjukkan kepada anda, inilah barisan Kabinet Kedua Sarawak. Okay? Yang diketuai oleh Tawisli tadi. Okay? Ini barisan Kabinet. Dan untuk lebih jelas, inilah dia Tawisli. Dan di belakang-belakang tu adalah menteri-menteri yang berada di Sarawak. Okay, sebab itulah kita kena jaga kestabilan politik di negara kita dari dulu hinggalah sekarang.
Mungkin Yuyu kita boleh buat satu soalan pengukuhan untuk pelajar-pelajar yang di Google Meet ni di dalam cikgu talian. Cikgu penuh dengan kejutan. Sekarang dia mahu beri pula soalan kepada pelajar-pelajar atau murid-murid di Google Meet. Kita nak tengok sama ada mereka tumpukan perhatian dia, cikgu. Yeah. Baik, cikgu silakan dengan soalannya. Soalan ini bukan berkaitan dengan siapa yang saya ajar. Tapi ini pandangan diorang. Baik. Apa sebenarnya kepentingan kestabilan politik ni? Kenapa politik kena stabil? Apa pentingnya? Mungkin siapa boleh jawab untuk soalan ni? Okey, kita lihat pandangan Nur Syazwani. Apakah kepentingan kestabilan politik terhadap kemajuan ekonomi negara? Jadi Nur Syazwani, boleh jawab? Baik, boleh cikgu. Pada pendapat saya, kestabilan politik mampu menjadikan negara kita tampil sebagai negara yang dipercayai dalam sektor ekonomi, yang sekaligus akan meyakinkan negara luar untuk melakukan transaksi ataupun urusan jual beli dengan negara kita. Yeah, jawapan betul. Yang baik saya kira untuk menarik pelaburan asing masuk ke negara apabila adanya kestabilan politik dan sebagainya. Yalah, bila orang luar percaya kepada kita, memang mudah untuk pelaburan pelaburan dilaburkan ke negara kita. Betul cikgu. Saya perlukan lagi satu Yuyu. Seorang lagi kena jawab. Soalan yang sama ya cikgu? Ya, soalan yang baik, sama. Baik, apakah kepentingan kestabilan politik terhadap ekonomi negara? Siapa nak cuba boleh angkat tangan? Baik, okey silakan. Pada pendapat saya, kestabilan politik amat penting untuk kemajuan ekonomi negara. Kenapa? Sebab ianya dapat melaksanakan pelbagai dasar dan polisi untuk meningkatkan taraf hidup rakyat, terutama taraf hidup rakyat dan ekonomi negara. Yang kedua, ianya juga dapat meyakinkan para pelabur untuk melabur di negara kita tanpa rasa ragu-ragu atau was-was. Terima kasih. Meningkatkan taraf hidup rakyat, cikgu. Satu jawapan betul. Yang cukup baik Adam. Yalah, apa yang Adam kata tadi, kalau politik kita stabil, segala dasar polisi kita boleh jalankan dengan mudah. Betul, cikgu. Bila dasar kita boleh buat, so ekonomi boleh berkembang, taraf hidup boleh meningkat. Betul lah apa jawapan yang dibuat oleh Adam tadi. Dan jika dalam peperiksaan, itu adalah pendapat anda. Kenapa politik ini kena stabil, apa kepentingan dia? Itu pendapat anda, bukan jawapan dari buku. Okay, kita masuk kepada cabaran yang terakhir, iaitu cabaran perpaduan kaum. Seperti yang saya bawakan kepada anda, baju-baju etnik Sabah, Sarawak dan Sabah, etnik Cina, kaum Cina dan India, dan kami juga berpakaian tradisional Melayu. Agak-agak Yuyu boleh tahu tak nama-nama baju ni Yuyu? Saya kurang jelas dengan nama-nama baju ni, tapi yang saya tahu yang di situ adalah untuk etnik Ulu ya cikgu? Ya. Kalau saya salah betulkan ya cikgu? Ya betul. Betul, di situ Bidayuh cikgu? Yang baju Bidayuh di sebelah Yuyu. Yang ini ya? Ya. Oh, yang penuh dengan sulaman seni estetika yang tinggi ni. Cantik cikgu. Ya betul. Ini orang Ulu, di sini Bajau, kita ada dusun. Memang cantik. Dan kita nak mengingat baju nama-nama kaum ni pun satu cabaran juga kita. Betul. Ini kan pula kerajaan untuk menyatu padukan kesemua rakyat yang ada di Malaysia. Okay, mungkin kita nak tahu sebenarnya apa kaum-kaum etnik-etnik terutama yang berada di Sarawak dan Sabah. Mungkin Zabira boleh beritahu kita? Okey, Zabira. Cikgu Azhari tanya tadi, apakah antara kaum-kaum dan etnik yang ada di Sabah? Silakan Zabira. Baik cikgu, melalui kajian saya, terdapat 30 etnik di Sabah seperti Padazan Dusun, Rungus, Bajau, Melayu Brunei, Murut dan lain-lain. Manakala, terdapat 27 etnik di Sarawak seperti Iban, Cina, Melayu, Dayu, Melanau dan lain-lain. Betul ke cikgu jawapannya? Betul. Itu ikut kajian dia lah, pembacaan dia. Memang banyak. Sangat banyak. Kita pun susah kita nak ingat ke semua tu. Yang kita tahu Melayu, Cina, India. Bayangkan di Sarawak dan Sabah, berapa banyak budaya kita yang ada kat sana. Betul. Yang kita bawa ni pun hanya cebisan sahaja. Dan itu juga cabaran untuk menyatu padukan ke semua rakyat kita. Tapi cabaran yang lagi penting Yuyu, sebenarnya jarak. Nak menyatukan antara rakyat-rakyat di Semenanjung dengan Sabah dan Sarawak. Jarak itu merupakan cabaran. Dan seperti Jazlina beritahu kita tadi, nasib baik ada kapal terbang.
Betul. Kalau tak ada, macam mana kita nak satukan rakyat? Betul. Itu cabaran. Dan yang kedua juga, cabaran dari sudut mengintegrasikan antara rakyat-rakyat ni tadi. Mm-hmm. Dan mungkin perkataan integrasi, you tahu perkataan integrasi ni apa? Perkataan integrasi ni bermaksud dia menyatukan ya? Atau ya, menyatukan. Bertukar dan sebagainya, mm-hmm. Cikgu, menyatukan. Ataupun kita boleh dengar rakan-rakan kita? Ah, kita dengar daripada murid-murid. Siapa yang nak jawab boleh angkat tangan? Mungkin ada yang boleh bagi tahu pada Kak Yuyu jawapan yang lebih tepat. Apakah itu integrasi? Jadi Syazwani, silakan. Baik, Kak Yuyu. Sebenarnya integrasi nasional ini merupakan satu proses, iaitu proses dinamik yang merapatkan hubungan masyarakat antara negeri dengan wilayah yang bertujuan untuk membentukkan satu bangsa. Menyatu padukan ya, cikgu. Betul lah, sama padukan. Macam Yuyu sebut tadi. Okay, macam mana kita nak satukan antara kita. Betul, cikgu. Sebab kita, bilangan penduduk kita memang ramai. Itu merupakan antara cabaran yang sangat-sangat-sangatlah. So, Yuyu rasa adakah rakyat kita ni dah bersatu sebenarnya? Yuyu, sempena bulan kebangsaan ini, Yuyu percaya rakyat kita sekian lama, semakin lama sehingga hari ini masih bersatu dan terus ke arah menyatu padukan antara satu sama lain. Maksudnya dari kaum Cina, Melayu, India dan juga etnik-etnik di Sabah dan Sarawak, Yuyu percaya kita bersatu padu khususnya dalam tempoh pandemik ni, cikgu. Betul, saya pun sokong Yuyu. Sebenarnya kita ni dah bersatu sebenarnya, dalam sedar tak sedar. Cuma kita jarang tunjukkanlah, biasalah orang Malaysia, malu-malu. Mahu tapi malu. Kita dah bersatu. Jadi nasihat saya sebagai seorang warga negara Malaysia, jagalah perpaduan kita ini. Jangan biarkan perpaduan kita ni goyah. Jangan biarkan perpaduan kita ni hancur. Kerana kepelbagaian budaya, kepelbagaian adat Melayu pun dah terlalu banyak. Kan Yuyu, ini kan adat Cina, India yang kita tak tahu. Ini kan lagi adat-adat kaum-kaum etnik-etnik di Sarawak dan Sabah. Mungkin tarian-tarian diorang pun kita tak pernah tengok. Okay? Dan itu adalah cabaran. Jadi cikgu, kita nak tanya murid-murid, apakah kepentingan menjaga keharmonian negara ini? Boleh kita ke satu soalan dulu sebelum berehat, cikgu? Okey, boleh. Mungkin salah seorang murid nak jawab, apakah kepentingan keharmonian dalam menjaga keharmonian kaum di dalam negara ini? Apakah kepentingannya? Silakan, seorang. Siapa nak jawab boleh angkat tangan. Saya nak jawab, cikgu. Wah, dua serentak. Okey, Shafia. Silakan, Shafia. Kepentingan menjaga keharmonian kaum ialah dapat membentuk masyarakat yang saling menghormati tanpa mengira perbezaan amalan, budaya dan keinginan. Justeru dapat membentuk perpaduan antara kaum. Bagus jawapan tu ya, cikgu. Kita kena hormat antara satu sama lain. Ya, betul. Mungkin tadi kata ada dua orang kan? Ada lagi seorang nak jawab? Okey, boleh. Kita bagi dulu seorang lagi jawab sebelum kita berehat. Teruskan, Jazlina. Okey, cikgu, pada pendapat saya, kepentingan menjaga keharmonian kaum adalah bagi memelihara kedaulatan negara. Apabila semangat perpaduan telah meresap dalam jiwa, semua rakyat akan berganding bahu menjaga keselamatan negara. Bagus jawapan tu, cikgu. Sempena bulan kebangsaan ini, apabila murid-murid dan cikgu sendiri menjelaskan tentang sejarah khususnya, maka saya percaya bahawa makin tinggi jati diri dan juga semangat patriotik kita. Inilah bulan kebangsaan kita. Jadi, ingat murid-murid yang berada di rumah, sebentar tadi cikgu ada terangkan tentang krisis perlembagaan Sarawak. Ingat tahunnya, iaitu pada tahun 1966 berlakunya krisis perlembagaan Sarawak. Kita akan berhenti berehat seketika. Teras Didik TV, KPM. KPM Didik TV KPM.
sini semua. Kepada sesiapa sahaja yang sedang berada di pavilion, mari kita bermain satu permainan untuk menguji minda anda tentang Malaysia. Siapa di sini percaya bahawa Malaysia merupakan negara yang maju dan harmoni? Siapa di sini yang bangga jadi rakyat Malaysia? Siapa di sini boleh nyanyikan lagu negaraku? Meremang bulu roma saya apabila melihat klip video sebentar tadi. Meremang bulu roma. Dan sebab juga rasa memikirkan kecintaan kita kepada negara, khususnya dalam bulan kebangsaan ini. Jadi murid-murid semua yang berada di rumah, kita masih lagi dalam kelas Cikgu Azhari, iaitu bagi mata pelajaran sejarah. Apa kata kita terus saja bersama dengan Cikgu. Tumpukan perhatian di rumah dan juga adik-adik di Google Meet, tumpukan perhatian. Silakan Cikgu. Okay, terima kasih Yuyu. Tadi Yuyu pun dah bagi tahu Yuyu setuju yang kita bersatu. Saya pun setuju yang kita dah bersatu. Video tadi adalah buktinya. Betul Cikgu. Ya, saya kata kita malu. Tapi sebenarnya kita dah bersatu. Betul, itu buktinya. Cikgu. Kalau Yuyu sebab, sebenarnya saya pun sebab. Boleh tengok video tersebut secara penuh di media sosial lah, di YouTube. Bagaimana proses perpaduan eksperimen itu dijalankan di pavilion kalau tak silap saya. Okay? Dan mungkin kita sambung kepada pengukuhan Yuyu. Baik, sebab Cikgu. Tajuk kita hari ini dah selesai, mungkin kita nak tanyalah pendapat-pendapat murid-murid di Google Meet ya. Jadi kita dah tengok klip video tadi sebentar tadi tentang perpaduan. Kita nak tanya kepada murid-murid yang berada bersama kita melalui aplikasi Google Meet. Adik-adik, bagaimanakah cara kita menjaga keharmonian negara di negara Malaysia, tanah tumpah darah kita? Silakan, siapa nak jawab? Hana Tesha. Okay, silakan Hana. Hai Natasha, silakan. Okey, baik. Pada pendapat saya, cara menjaga keharmonian kaum ialah dengan menyemaikan semangat perpaduan melalui media masa dengan menyiarkan cerita yang berusulkan perpaduan dan semangat cintakan keamanan seperti filem Papadum. Salah satu filem yang cukup baik ya, karya Afdlin Syauqi. Ya, murid-murid di rumah juga perlu menyaksikan filem Papadum. Saya juga bersetuju dengan Hei Natasha. Betul cikgu? Betul. Betullah pendapat Hei Natasha. Ini cara. Nanti kalau jumpa soalan, kalau baca soalan, baca bagaimana cara. Dia kaedah. Okay, apa kaedah pendapat awak sebenarnya? Okay, dalam soalan sejarah sebenarnya Yuyu, kita ada satu bahagian yang mana berbentuk kebat. Tak perlu baca buku pun sebenarnya boleh jawab. Kemahiran berfikir murid-murid ya, bagi ya, calon-calon SPM. Aha. Mereka juga boleh menggunakan kemahiran berfikir untuk menjawab soalan berbentuk pandangan. Ya, betul. Betul ya, Cikgu. Macam pandangan Hena tadilah. Dia kata kita kena semaikan semangat perpaduan melalui media masa. Sebab media masa ni satu medium yang sangat relevan pada zaman sekarang. Kita sebarkan benda-benda yang positif, benda-benda yang baik. Betul, Cikgu. Dan Hena juga, dia huraikan lagi. Media masa tu kita nak siarkan apa? Kita siarkan cerita-cerita yang berunsurkan perpaduan. Perpaduan. Dan Hena sangat bagus dalam memberi jawapan sebab dia bagi contoh sekali. Filem betul, apa? Betul. Filem Papadum. Bukan makanan. Betul cikgu. Ya. Yeah. Okey, kita boleh minta lagi seorang? Okey. Siapa lagi nak jawab soalan sebentar tadi? Sebentar tadi kita ada Hena Tasha. Siapa lagi boleh angkat tangan? Okey, kita ada Nur Zabira. Apa pandangan Nur Zabira? Okey. Pada pandangan saya, cara menjaga keharmonian kaum ialah setiap individu haruslah mengamalkan sikap bertolak ansur dan saling menyayangi. Selain itu, ibu bapa berperanan menerapkan kefahaman kepada generasi muda tentang kepentingan menjaga hubungan dengan kaum lain.
Betul, keharmonian dengan kaum lain ya. Kita masyarakat berbilang bangsa. Jadi betul, kita harus menghormati antara satu sama lain ya, cikgu. Ya, betul. Betul apa yang Zabira, pandangan Zabira kata tadi, kita kena bertolak ansur. Betul. Gaduh gaduh macam mana pun bertolak ansur, bincang. Gaduh-gaduh bincang. Betul. Janganlah gaduh sampai bertumbuk. Betul. Okay, sebab masih ada lagi tolak ansur. Dan mungkin Zabira kata tadi, kita kena saling menyayangi antara satu sama lain. Betul, cikgu. Dan Zabira juga bercerita tadi tentang peranan ibu bapa. Dia huraikan lagi sikap tolak ansur tu dengan cara apa? Dengan peranan ibu bapa itu sendiri. Bukan masyarakat, bukan rakan-rakan, yang penting sekali. Ianya bermula di rumah. Di rumah, betul. Ibu bapa peranan sangat besar. Betul. Dan Zabira juga menghuraikan tadi apa peranan ibu bapa sebenarnya. Kena terapkan kefahaman kepada anak-anak mereka. Betul. Dari rumah sebenarnya. Sebelum keluar rumah, kena balik pukul berapa, nak kawan dengan siapa, kawan macam mana, itu dari ibu bapa. Keluar dari rumah, barulah masyarakat, kawan-kawan yang berperanan. Guru-guru pun sama. Okay? Itulah antara jawapan yang bagus dari Hei Natasha dan juga Zabira. Dan penjelasan cikgu juga sangat jelas dan sangat bagus. Memang meningkatkan semangat patriotisme UU sendiri, cikgu. Terima kasih, UU. Terima kasih banyak, cikgu. Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu. Okey, kita teruskan dengan pengukuhan keempat, dah, mungkin? Ya, soalan yang seterusnya. Kita uji lagi pelajar-pelajar di dalam talian dan juga di rumah. Ya, betul, cikgu. Okey, kita ke soalan objektif. Okay, mungkin dalam soalan soalan SPM nanti, kita ada dua kertas. Kertas satu dan kertas dua. Kertas satu kita nak uji soalan objektif. Okay, ini soalan dia. Apakah cabaran dalaman negara selepas pembentukan Malaysia? Adakah A, adat kepelbagaian adat resam, atau B, pembangunan luar bandar yang terlalu terhad, atau C, ketidakseimbangan pembangunan, ataupun D, pertumbuhan parti politik? Dari awal kita belajar tadi. Mungkin siapa-siapa jadi boleh jawab. Jadi siapa nak jawab, jawab dan bacakan dengan jawapannya sekali. Silakan Zabira. Aktif betul Zabira ni. Silakan Zabira. Jawapannya ketidakseimbangan pembangunan, C. Betul, cikgu? Ya, betul. Betul. Oh, seronok. Tahniah Zabira, betul jawapan tu ya. C, ketidakseimbangan pembangunan. Itulah cabaran. Pembangunan tak seimbang antara Sabah, Sarawak dan juga Semenanjung ketika itu. Okey, seterusnya. Bagaimanakah usaha kerajaan nak mempelbagaikan kegiatan ekonomi Sarawak dan Sabah? Okey, ini adalah soalan berbentuk 1, 2, 3, 4. Adakah memajukan sistem pendidikan? Adakah yang nombor dua, memansuhkan pertanian tradisional? Ataupun yang ketiga, memperkenalkan ekonomi komersial? Ataupun empat, menyusun bidang pekerjaan? Ada dua jawapan di situ. Yang mana satu? Para pelajar di dalam talian, siapa boleh jawab? Baik, Nur Syazwani, apakah jawapannya? Boleh bacakan jawapannya? Silakan Syazwani. Baik, cikgu. Jawapannya ialah D, iaitu mempelbagaikan ekonomi komersial dan membuka peluang pekerjaan. Baik. Betul, jawapannya D, 3 dan 4, memperkenalkan ekonomi komersial dan menyusun bidang pekerjaan. Betul, ya, cikgu? Betul. Betul, ya. Inilah cabaran kita yang pertama tadi untuk tajuk kita pada hari ini. Cikgu, ada lagi ke soalan kuis tu? Ada satu lagi. Ada lagi. Jadi murid-murid di rumah juga, pastikan anda catit kerana ini adalah contoh bentuk-bentuk soalan bagi mata pelajaran sejarah sijil pelajaran Malaysia. Cikgu, kita teruskan dengan soalannya. Ya, betul. Yuyu, terima kasih. Yuyu boleh jadi cikgu sejarah lah, Yuyu. Okey, soalan terakhir, dia bagi pernyataan di sini. Senarai berikut berkaitan dengan usaha kerajaan selepas pembentukan Malaysia, iaitu membentuk integrasi nasional dan untuk memupuk satu negara. Mengapakah usaha tersebut sukar dilaksanakan? Kenapa susah? Adakah A, masalah jarak? Ataupun B, disebabkan etnik yang berbeza? Ataupun C, pendapatan kita terlalu jauh, jurang pendapatan? Ataupun D, kepelbagaian bahasa? Siapa boleh jawab? Okey, seorang murid. Soalan terakhir Cikgu Azhari. Shafia nak jawab. Silakan Shafia. Jawapannya A. Masalah jarak.
Ya, betul Safia. Jawapannya adalah jarak. Jarak sebenarnya yang menyebabkan kita sukar untuk membentuk integrasi nasional. Jadi cikgu, kita dah belajar banyak sangat dari krisis perlembagaan Sarawak. Kita belajar kepentingan keharmonian, kepentingan perpaduan dan sebagainya. Jadi cikgu, untuk mengakhiri kelas cikgu pada hari ini bagi mata pelajaran sejarah, cabaran dalaman selepas pembangunan Malaysia, rumusan daripada cikgu sendiri. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Yuyu. Apa yang boleh saya rumuskan di sini, sebenarnya selepas pembentukan Malaysia memang terlalu banyak cabaran sebab kita adalah sebuah negara yang baru dibentuk. Dan mungkin Perdana Menteri ketika itu mula memikirkan pelbagai kaedah untuk menyelesaikan cabaran-cabaran yang ada ini. Jadi kita kena bersyukurlah. Kita kena berterima kasih kepada pemimpin yang telah mengatasi segala cabaran-cabaran ini sehinggalah wujud Malaysia yang baharu kini. Terima kasih banyak cikgu kerana sudi mengajar di dalam kelas teras Didik TV KPM pada hari ini. Cikgu Azhari, satu mata pelajaran dan satu teknik pengajaran yang cukup menarik untuk pembelajaran murid-murid di rumah. Jadi kalau ditanya dalam diri sendiri kenapa penting untuk kita belajar sejarah? Kerana apabila kita tahu apakah sejarah negara ini sendiri, akan meningkatkan semangat patriotisme kita bukan sahaja di bulan kebangsaan tetapi jati diri dalam hati kita sebagai rakyat Malaysia. Jadi kepada murid-murid, jangan lupa teruskan menonton Didik TV KPM. Saya Nurul Huda Abdul Aziz. Salam hormat dan Assalamualaikum. Jumpa lagi. Kita harus mengekalkan keharmonian negara dengan meningkatkan perpaduan antara kaum di negara kita. Kerana dengan mengekalkan perpaduan kaum, kita dapat meningkatkan ekonomi negara. Hal ini dikatakan sedemikian kerana perpaduan yang ditunjukkan oleh rakyat Malaysia akan menarik minat pelancong asing untuk mengenali budaya masyarakat Malaysia yang berbeza kaum dan agama tetapi dapat hidup di bawah bumbung yang sama. Kita mesti menjaga keharmonian kaum kerana hal ini dapat melahirkan rakyat yang bertoleransi antara kaum. Selain itu, apabila rakyat saling memahami antara satu sama lain, ia menjamin keamanan, keselamatan dan kedaulatan negara. Seterusnya, memperkukuhkan ekonomi negara sekaligus meningkatkan imej negara di serata dunia. Dalam menjaga keharmonian kaum, pemimpin dan masyarakat harus sentiasa bersatu serta berusaha mencari jalan penyelesaian terhadap isu-isu yang timbul bagi memastikan negara kekal maju. Setiap kaum juga mesti saling menghormati budaya, agama, bahasa dan cara hidup sesuatu bangsa. Didik TV KPM.